Hello guys, selamat pagi guys. Ribut. Sekarang kita mencuba heater kita ini. Bagaimana menggunakan heater legend kita ini. Mula-mula kita pasukkan soket. Simpan ini. Apa ni geng? Ini heater tadi. Ada dia punya cangkuk-cangkuk sini tu. Kemudian kita on. Kita tunggu dia berdedeh. Okay, guys. Nanti panai dia berdedeh nanti, guys.